Okey, kita tengah. Okey, renang tu. Kami hilang pedoman ni. Kayak naik. Tapi kami cuba jalan keluar ni. Minta rescue orang tak boleh ni. Ayak naik. Memang ayak kuat. Banjir. Motor balik lagi memang kena sebis. Berarti mana tak balik. Masa port lah. Masa port kami bang. Tak ada jalan keluar. Lunas tau. Banjir ayak naik banyak tau. Mana kenderaan ni jaga. Takut ni ayak terayau ni. Banjir lunas ni. Tempat nak naik WBKE. Oh, dalam tu. Oh, selok lah silap masuk lah ni. Ayak begitu dalam lah. Pasal lunas. Banjir teruk lah. Lunas berhati-hati lah kenderaan kecil. Ingat tak boleh jalan tu. Ingat nak kena patah balik pula. Thank you.